Pak, hari ini saya hendak berkongsi tentang warna dalam bahasa Mandarin. Ni hao, jin de wa yao fei xiang. So, warna, so, merah, hong, so, jin ge, jang, so, kuning, huang, so, hijau, lu, so, biru, lang, so, ungu, zi, so, putih, bai, so, hitam, hei, so, kelabu, hui, so, perak, zhong, so, merah jambu, feng, hong, so. Sebab kita cakap merah dan bahasa Cina maksudnya warna merah. Sebab se ini ialah warna. Contoh seperti hong se, warna merah. Jang se, warna jingga. Terima kasih semua. 谢谢大家。